kelahiran anak ataupun bersalin adalah proses yang terakhir dalam kehamilan. Kelahiran normal ini ialah apabila janin keluar melalui rahim ibu daripada vagina tanpa melalui peralatan-peralatan seperti vacuum ataupun forceps. Pembedahan caesarean pula, ia adalah pembedahan yang dilakukan oleh pakar pembidanan untuk membuat potongan pada perut dan rahim ibu bagi mengeluarkan janin apabila kelahiran normal itu didapati berisiko tinggi. Sekiranya ada permintaan daripada ibu, kadang-kadang ia juga ada dilakukan. Proses bersalin normal ini biasanya disusuli oleh tanda-tanda bersalin. Ya, yang pertama ialah lendir bercampur darah, kita panggil show. Yang kedua ialah pecah air ketuban, ya, dan yang ketiga ialah kontraksi pada rahim, ya, ataupun labor pain. Apabila sudah melalui salah satu tanda ini, ibu-ibu hendaklah datang ke hospital. Dan proses kelahiran normal terbahagi kepada tiga peringkat. Yang pertama, daripada kontraksi rahim sehingga bukaan 3 cm sehingga 10 cm. Untuk ibu-ibu yang dah pernah melahirkan anak, biasanya proses ini adalah lebih pendek, iaitu 6 hingga 8 jam. Peringkat kedua pula ialah apabila bukaan rahim 10 cm sehinggalah bayi itu dilahirkan. Dan biasanya proses ini akan makan masa selama 1 jam. Peringkat ketiga pula ialah selepas bayi dilahirkan sehinggalah uri itu dikeluarkan. Dan biasanya proses ini akan makan masa dalam 15 minit hingga 30 minit. Elektif caesarean dilakukan di usia kandungan 38 minggu. Dan sebelum pembedahan dimulakan, doktor akan menjalankan pembiusan epidural ataupun spinal yang akan menyebabkan ibu-ibu merasa kebas daripada pinggang sampai ke kaki. Selepas sahaja pembiusan dilakukan, perut ibu akan dipotong lapis demi lapis. Apabila sampai pada dinding rahim, salaput ketuban akan dipecahkan dan kepala baby akan dikeluarkan. Sedikit tolakan akan dibuat pada bahagian atas rahim ataupun kadang-kadang kepala baby ini dikeluarkan melalui bantuan alat seperti foset. Selepas sahaja tali pusat dipotong, uri akan dikeluarkan. Apabila uri dikeluarkan, rongga dalam rahim akan dibersihkan dan lapisan rahim akan dijahit semula selapis demi selapis sehinggalah ke bidang perut. Bila ada sahaja pembedahan, ada sahaja luka pada kulit, akan ada risiko jangkitan. Dan jangkitan ini boleh berlaku pada semua lapis, sama ada pada lapisan luar ataupun jangkitan pada rahim. Dan jangkitan dalam rahim dinamakan endometritis. Risiko pendarahan dalam caesarean adalah lebih tinggi berbanding dengan bersalin secara normal. Kelahiran yang paling baik ialah apabila sakit bersalin itu datang sendiri, progresnya adalah normal dan janin itu dikeluarkan dengan effort ibu sendiri dan plasenta dikeluarkan secara natural.